Selamat sejahtera, wanakam, tachahau. Saya Suman Sivam, kembali lagi dari channel kita Rakyat Malaysia. Hari ini saya kembali dengan satu isu berkaitan dengan baru-baru ini dibongkarkan oleh netizen-netizen kita berkaitan warga asing membeli minyak paket. Dan bila kita dengar daripada dakwaan daripada kementerian ya, Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Malaysia, mereka kata itu hanyalah dakwaan yang salah faham yang berkaitan dengan warga asing membeli minyak masak paket kita yang bersubsidikan untuk rakyat. Persoalan di hari ini adalah rakyat pertikaikan pelaksanaan ataupun pendakwaan terhadap warga-warga asing ini bagaimana. Sedangkan kita ada Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta 723. Tetapi bagaimana warga asing boleh beli minyak bersubsidi oleh kerajaan pada rakyat ini? Kita persoalkan benda tu saja. Macam mana pelaksanaan KPDN kepada warga asing ini? Siapa dia? Apakah kelayakan warga asing untuk membeli minyak masak kita? Itu je persoalan yang mudah kita faham. Bagaimana dia boleh beli minyak kita? Ya, sedangkan rakyat Malaysia hanya boleh beli 3 paket dalam satu masa untuk kegunaan rumah, dan minyak paket ini hanyalah kegunaan untuk rumah, bukan untuk kegunaan perniagaan. Ya, pasal itu dia tidak benarkan untuk membeli dengan satu cara yang pukat. Dan bila kita lihat di platform-platform e-commerce seperti Shopee, seperti di Lazada, mereka pun mula menjual minyak-minyak yang bersubsidi ini. Ini persoalan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Malaysia. Apakah pendekatan kamu? Kenapa tidak ada satu perbincangan dalam parlimen untuk menyelesaikan hak pengguna di Malaysia dan hak rakyat Malaysia? Dan bagaimana rakyat warga asing boleh membeli minyak masak di kedai runcit dan di kedai pasaraya-pasaraya yang besar? Dahlah dia beli banyak, beli berkotak-kotak. Lepas tu bila ada satu dakwaan, ada benda yang ada fakta, ada bukti daripada netizen-netizen Malaysia pun, ada satu penolakan daripada KPDN, ada satu penafian daripada KPDN, dan mereka mendakwa itu hanyalah salah faham. Persoalan di hari ini ada video yang dibuktikan begitu faktanya isu itu, tetapi kenapa tidak ada pendakwaan, tidak ada satu tindakan? Ini saya katakan ada satu kelemahan undang-undang yang begitu ketara yang tidak menterjaminkan hak-hak rakyat Malaysia. Sebab itu subsidi rakyat Malaysia, bukan subsidi untuk warga negara asing. Itu persoalan kita yang mudah faham. Ya, inilah masalah kita. Sebab apa? Peruntukan subsidi oleh kerajaan untuk minyak ini, minyak paket ini RM400 juta setahun tau. Ya, bila kita dapat lihat warga asing pun menikmati subsidi daripada kerajaan Malaysia untuk kegunaan mereka, di manakah keterjaminan hak pengguna dan hak rakyat Malaysia? Itu persoalan yang perlu ada jawapan. Dan apa yang dilakukan, apa yang didakwakan, apa yang divideokan, diviralkan, perlu ada satu pendakwaan ataupun satu tindakan daripada Akta 723, iaitu Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Sebab masing-masing ada kekurangan. Jangan cakap tidak ada kekurangan minyak paket ini. Rakyat yang merasa, rakyat yang membuat aduan, dan saya pun dapat banyak aduan berkaitan minyak paket ini tidak mencukupi. Sebab itu hak kita tau. Kalau benda itu pun dimakan warga asing, kita nak makan apa? Ya, kita nak makan apa? Ya, dah lah dia bagi setahun 400 juta. Sebab kita pembayar cukai, kita pengguna, negara pengguna ini, kita pembayar cukai, dan kita layak mempertikaikan pelaksanaan ataupun akta-akta yang sedia ada untuk hak pengguna dan hak rakyat Malaysia di dalam perlembagaan sekalipun. Sebab kita rakyat, bukan dia rakyat. Tapi macam mana dan apakah pendekatan KPDN untuk menghalang mereka tidak membeli minyak-minyak kita? Ya, ini persoalan yang perlu ada jawapan daripada KPDN. Bagaimana? Bukan kita nak satu penafian, satu penolakan daripada KPDN. Yang kita persoalkan bagaimana dan mengapa warga asing ini boleh membeli minyak yang bersubsidi kan untuk rakyat. Persoalan dia sungguh mudah. Perlu bincang di parlimen untuk menyekat hak-hak mereka berkaitan benda-benda yang bersubsidi di Malaysia. Sebab itu adalah hak rakyat menunjukkan kita pembayar cukai dan kerajaan memberi kita balik apa yang kita bagi pada mereka. Itu dikatakan subsidi. Ya, itu dikatakan loyalty, itu dikatakan hak rakyat. Hak rakyat ialah hak subsidi. Tapi itu pun dirompak. Ya, ada kelemahan daripada pihak pelaksanaan undang-undang seperti dalam KPDN ataupun Akta 723 menjadi persoalan kepada rakyat Malaysia, dan kita jadi buntu dan kita kecewa dengan kelemahan-kelemahan yang sedia ada. Itu yang sungguh mudah untuk kita faham. Sekian, terima kasih daripada saya, Suman Sivam.